Babi. Pig. Kucing. Cat. Kuda. Horse. Kerbau. Buffalo. Anjing. Dog. Ayam. Chicken. Kelinci. Rabbit. Lebah. Bee. Singa. Lion. Jerapah. Giraffe. Monyet. Monkey. Kambing. Goat. Beruang. Bear. Tupai. Squirrel. Zebra. Zebra. Burung hantu. Owl. Sapi. Cow. Capung. Dragonfly. Kupu-kupu. Butterfly. Kumbang. Ladybug. Katak. Frog. Semut. Ant. Laba-laba. Spider. Kepiting. Crab. Ular. Snake. Lumba-lumba. Dolphin. Hiu. Shark. Gurita. Octopus. Ikan paus. Whale. Ubur-ubur. Jellyfish.